많은 문자도 없어요. 직원이야. 아! 앙코를 당겨 가야지. 응, 맞지. 응, 따북지라냐, 바자로, 석파이캬, 바자로 카이똥. 솔직히 타 나이마세, 와티시 와나 나이똥. 하? 아이고, 마이! 야, 나또 뭐냐, 빨리 카이똥. 쟁, 석파이캬, 이거. 사봐. 이거, 쟁, 석파이캬. 어, 깨랑. 쟁, 숲만 아기 트래플. 아샤. 드르크 스바디. 좋다. 엄마, 내랑 지나게 안 가요. 드르크 가지죠? 응. 내랑 지죠. 예. 응, 예, 먹어. 지고, 지고. 이거, 찐이만 이럭. 후, 하봉, 하대, 와, 나 이래. 하봉, 그쵸? 그, 증랑 기록 뛰려야지. 와, 노벌 십십십십. 양바이 양바이냐 볼롱 볼롱 하풍 하풍. 진 파라가 싱동라. 당바지 걸랑이. 저러 저. 오마 오마 오마. 이거 나지. 와, 승 보라 그방마시. 다가라마 등내죠 양가샤 양가샤. 다음 승병 타는낭 승시야. 다보이 거라 와고섬. 아샤 와고섬 잖아. 아 와고섬 잡아냐드. 이거. 인데 자리. 밤바 뭐. 와고섬 잖아 바네. 마세 코나. 칼라. 잠깐만. 어요. 이거 내가 컸. 무슨 풍나? 지금 그리고. 에. 차리 대야무노. 군기도 있다. 그럼 봐. 어 기세 힘내서 오다가 살좀 가. 안 큰 해래. 고마스 말아케 히나스 나냐스크 하 야자가랑 도스가 나오 와와르 많이 좀 와도스가 이렇게 랑마당 하나라 좀 보라고 보면 아니 양보 양보 이거 라마세 와 와우 라마 만자 불라세 와 맞은 녀가 망가라 나일라 라마세 무슨 아야 아야 마 빠이르 가부수 하래 이거 말라케 떼 야야 다른 데 가데 호 하? 다른 데 누간 부사이 골라 캡테리 탕고 니스 브라데 이 하구나 떼 이거 차봐 아니 뭐 살게 키면 안 자리 고날라 부시 약그럼을 해라요 아니 뭐 살게 승 따부 어머베 아롬 나이 어로 이거 뭐 진행이 하시라 진행 바라니 하이 이거 아롬 가다 랭스카 에 안티 안가 힐 바진다 파트 방만이 날라 해 아무래도. 그만, 그만, 눈 따실래? 와, 까마. 아, 그게 탕아가 이제 무슨 얼마 전하고 뭐? 대부분 밥 먹는 거. 어. 그냥 그 아롬라 여기고. 어, 아, 발자가 그 새 부딪히는 아버들. 당근? 어 따북 못해 못해 깨 희망 30분이 벌에 석이네 부 와 아 고라 방만이 알아 이거 양 막 가네 부 양 거 상의 막 가네 이게 나의 자로 말할 시네 모바일로 클라이 생각해 안 따 와 대로 힘나 땅구 라마 쓱 길마 신네 길마 신장네 해게 그노 앞으로 블록 해야다 글라이네 덕분에 아 나 이리 신방 뭐야 파이탈랑 밖에 정거는 바탕 라시네 땀 가양은 버럭 금마 돌네 이럭 탕자고 소중 소절은 농시네 정까 가이 사자가 파이게 딱해
Aro kike jaga chikon. Wow, mai thong man jaga. Wow. Wow. Ai ai aut thang manglo karo. Wow. Pernah bicar tak? Iya, alat itu tanggul ya yang kok? Ya lah. Iko orang seng mama siang ni. Iko mau katet dos rok hai tung. Yang mau bang mana baru? Oh ma, angkut besar pada pasi kena saya. Oh Hasan, antu yang tu, yang tu, yang tu, yang tu, yang tu, yang 파트녀 Tunggu aku. Hah? Pa. Apa itu? Mana? Hi, kau baru nunggu. Hi, kau baru. Oh, ini aru ba kotor ma. Apa tanaman? Ini apa naji? Eh, kotor nopo? Tandi. Nih. Ah, baca. Jalan naik terong tu saya kita sam tu sana ni. Kamu besar kah? Ini kacau ni wah sok pakai tabuk. Barang bangun lagi rumah. Ini yang bunyi kehor. Baca bunyi kehor jalan jalan. Bunyi kehor jalan jalan. Sehingga hor tu mesti maya. Hor tu sehingga. Sentang dah kasih selain nang sakwa. No, wah no, tiada balik zaman no. Susora. Wah, apa pun ko? Hai, macam di sana. Bagi tangbal jangan jaga. Sengkanya lu jaga cemang cemang. Jaga cemang. Tadi, entah katanya. Ini no back hilik kalle. Pare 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 pare. Hindi hindi. Oh, hindi. Wah, hancur marah kasakwa. Ang panya musun ya sing dong mani. Ang aku minta kata kan yang wajah tak ikut nanya soal panggil sedang cuma saya di sini sabo. Tak hati orang bolong hoki matong kata itu. Aku hama zaka tanya kali. Lucu ni wah. Orang kau ni datang no, kau ni datang no. Ini kakai jatuh tak kau zaga, ini kakai. Anu tang, oh tiba je sungguh ne, sedikit de. Cendera, cini warok. Ikan orang mui reading tong kah, orang kah wawo. Ah mana deng lah, orang kah cini gudok. Ah mui, orang kah mosok get, mosok dengu, ah mui orang ni bagai. Aau. Sogi jangan nanya bet. Ada tak sungai? Aku mui. Awal sungainya? Abang tak kamu? Nung dus. Mata mo? Ni mata mo? Sade? Tambahan? Ni tambahan? Kacang bahan. Sini langgi. Sini horse kamu cengyaku. Ikoro. Bot. Bunyi ke horse saya cuma yang sini kan, tak sentiku. Wow, aku malu lah sa. Wow. Wow. Tak sungguh jangan lemo. Tak kacini, mui box haka.
Tas box si Manu. Ini mana sih? Orang keraza. Iko, bong sofa rok senama nih. Ini kita tam semua, ini mana dia? Mau kan mana bisa sofa pun tam tu nak kait apa ke? Ini nak kisah? Wah, mabul, mau ke tam puno? Design. Wah, ini mah awang hanyut kalau awang butuh lah, entah mai mai butuh lah, mai dul. Tak kait ko pasai. Sit mas heu ma ba arm nang suka ai ni ni yak ber jang nai rok jo ton nok bai thak bai ka ni tu takhe lai phung ko dok khani ni ko athu bru na to nong mo subscribe la ha mo sar na ka lai phung ko dok o arang khai chi ni ko dok ni ready khana ni or khai chi ni tok bahan khana bu ya ko pano mi Dara tini mamu shongku ini ko. Kamu jangan nak makan apa tau. Kamu kat mana sih? Kamu mana beli? Nono mau karen bayi dia kaya mana kah? Betul ibu romo sebab. Wah. Betul bayi. Tam ni. Tam apa tam? Dapa. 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 Ah, rom dong sih lo. Ayo jalan muka tung tung. Palai jalan. Bos jaga. Ah. Mana pak borong bang? Macam yang hari. Kalau suka, eh, raja. Pak, bapak ya suka macam ni. Wah, macam. No, apa baju neng ni? Wasung, cheers, semua hai teh. Wah. Suap tu ikut, ayam yang kena. Sorry. Wah. Dok deh. Yay! Hey, what's up? Nung de, nung de. Please, young. What's nung de? Wah. Ikor ketok bahan sedikit. Tok bahan pengzak. Orang musuk mui. Ngelang mau. Saya kena mui cahnya kena kisah. Orde ber. เบอร์สิเดียวสักก็พอกันพอกันทุกคนตาบุกแค่ตาบุกแค่ออกมาจะไหนโมแค่ตอกตักมาตอกบ้านโมแค่กูดอกโมแค่เปียสตอกร้อยสักน่ะพอกันทุกมาแค่ตักสาริกิ่งตอกอะไรโฟร์นั่นนายจงหาซึ่งบูจ้าตัวทางไปแค่บารันบอร์ร็อกแค่มือสักแค่นอบล็อกสินายเอ็งเดมบล็อกโอ้ยยังตัวสนับฟอร์จีร์ข้อได้ โซ่มุสกันนั่งสินายบ่เห็นแกอามินกระลักนี่บกครักดีกี้อามินกระลักดีกี้ทั้งเลยสังตักทั้งได้ตุกุยทนายรำก็รอซาบายเองอาร์ตฮับปุ่งกุชกุลาเห็นแกกาเซมังกระลักเห็นไหมอ่ารอนบล็อกไปดิสินะจะมาในรักกุ้งมาตัวเนี่ยน้องไปเป็นตุ้ยเลี้ยงเห็นแกปะโซ่ตาตาไม่จักนะซาบายแข่งแกตาแค่มาสุไลกันตาฮูดีฮูดีที่แกดิฉันว่าต้องกุ้งแต่มึงไอ้ตาเลยอังกาเลยไปเจอ